<تسأكد في العين المسؤال> بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما اللهم آتي أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها Rabbi yassir wala tu'assir, rabbi tamim bil khair amma ba'du. Insya-Allah pada pagi ini kita sambung pengajian pengajian kita tentang Al Asmaul Husna. ini kelas yang kedua tentang Al Asmaul Husna, nama-nama Allah yang baik. Dan dalam kelas yang pertama kita beritahu tentang secara umumnya Berapa nama Allah? Adakah 99 sahaja ataupun lebih daripada itu? Jadi kalau mengikut hadis yang Nabi baca, yang doa Nabi baca dalam satu hadis yang sahih, sebenarnya nama Allah lebih daripada 99. Yang 99 hanya yang Allah bagi tahu sahaja. Banyak lagi yang Allah uh, tak bagi tahu kepada kita sebab mungkin tidak ada keperluan. Kemudian nama-nama Allah semuanya baik. Uh, jadi hari ini kita akan masuk nama Allah yang pertama iaitu Allah lafzul jalalah Allah. Tapi sebelum tu saya nak sambung uh, sedikit faedah. Mungkin minggu uh, kelas yang pertama saya dah sebut tapi ini sebagai tambahan. Kalau orang tanya apa faedah belajar nama-nama Allah kalau kita belajar matematik, orang tanya apa faedah belajar matematik, kita boleh jawab. Boleh boleh jawablah. Belajar apa pun, belajar cara memasak pun, apa faedah kita boleh jawab. Jadi kalau orang tanya apa faedah belajar nama-nama Allah? Jadi apa jawapan kita? Mungkin kita tak boleh jawab. Tapi kita belajar bukan untuk menjawab soalan orang. Itu kecil saja tujuannya. Tapi tujuan yang paling besar ialah Supaya kita pertama bila kita tahu faedah kebaikan belajar nama-nama Allah, kita lagi bersemangat nak belajar. Dan kita rasa benda ni wajib belajar, bukan sunat, bukan main-main. Bila tu? Bila kita tahu betapa besar, betapa banyaknya faedah-faedah mengetahui nama-nama Allah. Okey, jadi saya nak sebut di sini dalam satu tulisan seorang doktor dia ringkaskan Sebenarnya faedah mengetahui nama Allah banyak. Sebagaimana Nabi sebut dalam satu hadis yang berbentuk doa yang saya pernah sebut dalam kelas yang lepas, antara potongan doa yang Nabi baca ni ialah la uhsi sana'an 'alaika kama asnaita 'ala nafsika. Maksudnya aku tidak mampu aku tidak mampu menghitung pujian ke atas engkau sebagaimana engkau memuji diri engkau sendiri. Jadi kita tak mampu nak puji Allah. Dari segi bilangannya dan dari segi kemampuannya. Banyak mana kita puji pun sebenarnya belum jauh daripada melengkapi sifat Allah yang sebenarnya. Nama Allah pun kita dah tak terhitung terlalu banyak. Jadi kalau nak puji Allah pun lagi tak terhitung. Kadang-kadang satu nama Ar-Rahman tu, satu nama Ar-Rahman pun banyak pujian yang patut kita puji bila kita faham sifat rahmat Allah kepada hamba-hambanya. Jadi di sini saya uh, penulis ni menyebut 10 sahaja faedah mengetahui menghayati nama-nama Allah. Okey, pertama. Pertama Mengetahui nama-nama Allah ha, Boleh catik eh? Mengetahui nama-nama Allah yang baik adalah Sebesar-besar sebab masuk syurga Mengetahui nama-nama Allah yang baik adalah Penyebab utama manusia masuk syurga Penyebab utama manusia masuk syurga Makna apa tu? Kalau tak tahu nama Allah Tak kenal Allah Bila tak kenal Allah dia tak mungkin masuk syurga. Syarat utama nak masuk syurga kena kenal Allah. Dan nak kenal Allah yang paling asasnya ialah kenal melalui nama-namanya. Kita nak kahwin, kalau kita nak kahwin, anak kita nak kahwin ke? Kita tak mungkin kahwin dengan orang yang kita tak kenal. Walaupun yang nak dikahwin ni tu manusia. Manusia tak boleh bagi apa-apa, tak boleh bagi kebahagiaan, tak boleh bagi ketenangan tak boleh bagi apa apa saja yang kita nak hanya sebagai tema hidup mungkin boleh menguruskan kehidupan kita rumah kita basuh baju kita masak jaga anak kita itu je lebih daripada tu tak boleh itu pun kita nak tahu apa nama dia latar belakang dia mak bapak dia siapa kerja apa belajar apa Uh, berapa gajinya, macam mana hobi dia, kita nak tahu. Walaupun hanya nak dijadikan sebagai isteri, bukan tuhan. Tak ada orang kahwin seseorang dengan seseorang tanpa dia tahu nama, tanpa dia tahu latar belakang. Jadi kalau nak dijadikan isteri pun kena tahu nama, kena tahu latar belakang dia, kena tahu hobi dia, tabiat ah dia, maka Tuhan yang Maha Penyayang Tuhan yang maha pengampun, Tuhan yang maha hebat Lagi kita kena tahu nama dan sifat-sifatnya Okey, itu pertama Jadi mengetahui nama Allah yang kita tengah belajar ni Penyebab utama manusia masuk syurga Jadi jangan main-main eh? -main, ha? dengan nama-nama Allah Bukan setakat hafal, bukan setakat menyanyi Bukan setakat bernasyik, itu tak cukup Tak akan ke mana yang boleh membantu kita masuk syurga ialah kita belajar satu persatu kita hayati dan kita rasa Allah sentiasa bersama kita Okey. yang kedua uh, dalil yang pertama ni apa dalil yang pertama Nabi sebut dalam satu hadis yang sahih riwayat Bukhari kita pun dah belajar hadis ni dalam kelas yang pertama sabda Nabi SAW inna lillahi tis'atan wa tis'ina isman mi'atan illa wahidan man ahsaha dakhala jannah Kata Nabi SAW, sesungguhnya bagi Allah itu ada 99 nama. Kata Nabi, bagi Allah ada 99 nama. Iaitu 100 kurang 1. 100 kurang 1. Kemudian Nabi kata, Man ahsaha, siapa yang menghitung nama-nama Allah 99 ni, Dakhalal jannah, dia akan masuk syurga. Ini hadis sebagai dalil, siapa yang kena Allah melalui nama-nama dia, itu akan menjadi sebab utama dia akan masuk syurga. Penyebab utama, manusia akan masuk syurga. Ha, cuma kita kena faham, siapa yang menghitung nama Allah masuk syurga. Apa makna menghitung? Ha, mak maksud menghitung ini, kata ibnu Qayyim, rahimahullah. Menghitung di sini makna, mengira, menyebut, 99% daripada lafaz Allah sampailah akhir. Yang kedua, maksud menghitung ialah memahami maksud-maksudnya dan tuntutan setiap nama. Ah ha, memahami setiap makna nama-nama Allah dan tuntutannya. Maknanya contohlah, kalau nama Ar-Rahman, kita faham makna dia ialah penyayang, pemurah, Tuntutan Ar-Rahman yang penyayang pada Kita kena sayang pada dia Kita kena taat pada dia Sebab dia sayang pada kita Kan tabiat manusia ni suka dengar, cakap Orang yang sayang dan suka buat baik pada dia nah, Itu makna kedua Menghitung Dan makna ketiga menghitung ialah Berdoa dengan menggunakan nama Allah Ya Allah Allahumma Ya Rahman Ya Rahim Ya Razakah jadi Nabi kata, nama Allah 99, siapa menghitung, akan masuk surga. Apa maksud menghitung? Tiga. Satu, sebut semua nama itu. 99. Yang kedua, faham maksud dan tuntutannya. Ha, kalau Allah maha pengampun, kita faham. Al-Ghafur maha pengampun. Tuntutannya apa? Bertaubatlah. Sebab dia maha pengampun, kenapa simpan. Ha, yang ketiga... Bila kita berdoa, gunalah nama Allah. Jangan guna nama yang selain pada Allah. Okey, itu faedah pertama. Faedah kedua, uh, mengetahui nama Allah adalah jalan yang paling utama untuk kenal Allah. Ha, tadi penyebab masuk syurga. Sekarang kalau kita nak kenal Allah, banyak cara. Memikirkan ciptaan Allah, mentadabu Al-Quran tapi jalan paling utama apa dah? kena Allah melalui nama-nama dia kita belajar satu persatu Allah penyayang, Allah pemurah, Allah pengampun Allah Al-Jabbar, Allah Al-Aziz Allah Al-Qahar satu-satu ha, jadi bila kita kenal semua nama Allah 99 kita hayati makna kita akan betul-betul kena Allah dan kita akan menjadi manusia yang betul-betul bersifat hamba kepada Allah itu yang kedua dan uh, yang poin yang kedua ni Orang yang kenal Allah ada dua bentuk oh. Orang yang kenal nama Allah ada dua bentuk Pertama Dia sekadar tahu saja Tapi dia tak ada kesan apa-apa Kalau tahu Tanya orang uh, Kalau kita tanya dia Tahu tak nama Allah? Tahu Saya hafal Tapi dia tak rasa takut Dia tak taat kepada Allah ha, uh, Kenal Allah yang pertama ni Termasuk untuk semua orang, orang beriman, orang jahat, orang kafir, orang yang buat maksiat, semua, semua pun kenal Allah. Kenal tapi tak ada kesan. Ha, kenal yang kedua ialah, kenal Allah dan ada kesannya dalam kehidupan. Sehingga setak kepada Allah, jiwanya tenang. Sebab itu kata Ibn Qayyim, rahimahullah, kalau fizikal manusia sangat-sangat berhajab. Sangat-sangat berhajat kepada makanan yang tayyib, yang halal untuk hidup. Maka roh manusia, roh manusia sangat-sangat berhajat kepada mengenali pencipta, penciptanya. Jadi fizikal perlukan makanan untuk hidup, untuk sihat. Maka roh pun perlukan apa? Perlukan makanan. Tapi makanan roh apa dah? Ma'rifatullah, kenal Allah. Khususnya melalui nama-nama Allah. Okey. Sebab tu ada satu hadis daripada Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anhu. Orang-orang uh, musyrikin berkata kepada Nabi, kata Ubay bin Ka'ab, satu hari orang-orang musyrikin berkata kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Muhammad, unsib lana rabbaka ataupun sif lana rabbaka." Wahai Muhammad, cuba cerita pada kami nasab keturunan Tuhan engkau ni keturunan jenis apa ataupun sifat-sifatnya maka nabi tak jawab tapi Allah menurunkan satu surah yang menjawab persoalan orang musyrikin iaitu siapakah Allah macam mana keturunannya macam mana sifatnya turun satu surah yang lengkap iaitu kul huwallahu ahad allahus samad lam yalid ha, semua tu Allah nak perkenalkan dirinya dengan apa? Dengan nama dia. Allah As-Samad Lam Yalid Wa Lam Yulad Wa Lam Yakullahu Kufwan Ahad. Jadi kalau orang tak kenal nama Allah, tak menghayati maksud-maksud nama Allah, sebenarnya dia belum kenal Allah. Walaupun dia beribadat dah sekian lama, tapi kesan ibadat tu tidak akan ada dalam kehidupannya. Okey, yang ketiga. Faedah ketiga, Faedah ketiga, tahu nama Allah ialah uh, kenal nama Allah, tahu nama Allah adalah asas kepada setiap ibadat. Mana kalau asas nak pergi ke sekolah, biasanya belajar membaca kan? Belajar 3M, membaca, menulis, mengira. Asas nak masuk ke sekolah. Sebab tu, semua budak-budak sebelum masuk sekolah, tahun satu, pergi ke terdekar kan? Nah, itu asas dia. Kalau tak tahu membaca, tak boleh masuk tahun satu. Maka asas nak salat, asas nak puasa, asas nak beribadat pada Allah pada? Iaitu tahu nama-nama Allah. Maknanya selagi tak tahu nama Allah, tak kenalah Allah. Dan bila tak kenal Allah, ibadatnya tak ke mana. Yang, yang ni lah. Bila salat dalam keadaan tak kenal Allah, tak cinta pada Allah, salat tu akan jadi satu bebanan. Solat tu kadang-kadang dia kadang-kadang habis waktu dan dia tak rasa apa-apa. Sebab apa? Dia rasa solat tu macam dia sembah, dia tak tahu dia sembah siapa. Sembah awal pun okey, solat lewat pun okey sebab dia tak kenal siapa Allah. Jadi kenal nama Allah adalah asas kepada segala ibadat. Sebab tu dalam satu hadis sahih ketika Nabi mengutuskan Muaz bin Jabal ke Yaman apa pesanan Nabi kepada Muaz bin Jabal sebagai pendakwah pertama ke Yaman? Ini kehebatan Al-Quran, kehebatan Nabi apa Bila Nabi ajak Al-Quran kepada para sahabat, terus sahabat akan jadi pendakwah. Sebab apa? Sebab Quran dah beritahu. Wa man ahsanu qawlam mimma da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani muslim wa qala innani minal muslimin. Quran berkata, Allah bertanya dalam bentuk mencabar. Siapa lagi orang yang lebih baik daripada orang yang mengajak manusia kepada Allah? Iaitu pendakwah. Siapa lagi lebih baik? Ha, bila sahabat faham Al-Quran, Mereka tak fikir dah nak jadi doktor ke, nak jadi engineer ke, nak jadi pilot ke. Yang mereka fikir ialah yang terbaik di sisi Allah. Iaitu pendakwah. Sebab itulah bila diutus sebagai pendakwah, Mereka tak fikir dah nak tinggalkan kampung halaman, nak tinggalkan tanah kebun nak tinggalkan keluarga dan nak pergi tempat yang tak tahu macam mana rezekinya pendapatannya dia tak fikir dah sebab apa dalam kepala dia aku akan menjadi manusia terbaik di sisi Allah jadi bila Nabi utuskan Muaz bin Jabal ke Muaz bin Jabal ke Yaman apa pesanan Nabi kepada pendakwah ni kata Nabi SAW falyakun awwala ma ilahi an yuwahhidullah Hendaklah perkara pertama yang kamu dakwah mereka, yang kamu ajak mereka kepada Allah, apa dia? Salat, bukan. Puasa, bukan. Yang pertama kamu ajak mereka ialah Ayyuhidullah. Mereka mengesahkan Allah. Maknanya apa? Ajak mereka kena Tuhan. Bila dia kena Allah, dia akan mengesahkan Allah sahaja. Dia takkan sembah selain daripada Allah. Sebab masa itu dia yakin Allah saja Tuhan yang berat disembah. Allah saja Tuhan yang pencipta yang maha hebat. Kemudian Nabi pesan lagi, Nabi kata, Faizah Arafullah, bila mereka dah betul-betul kena Allah. Ini kena Allah, termasuklah kena melalui nama dan sifatnya. Barulah Nabi kata, bagi tahu pada mereka yang dah kena Allah ni. Bahawa Allah telah mewajibkan kamu salat lima waktu. Allah mewajibkan kamu salat lima waktu. Makna apa tu? Salat ibadat. Tapi sebelum salat, ada benda yang paling penting. Lebih daripada salat. Benda yang paling asas. Iaitu ma'rifatullah. Ajar manusia kenal Tuhan. Perkenalkan Tuhan pada mereka. Siapa Tuhan? Ha? Tuhan pencipta. Tuhan uh, pengurus. Tuhan pemilik segala-galanya. Tuhan menghidup. Tuhan mematikan. Tuhan memberi rezeki Tuhan menurunkan hujan, perkenalkan mereka. Bila mereka yakin Allah sahaja yang esa, Allah sahaja yang hebat, Allah sahaja yang berhak disembah, barulah dia ajar ibadat. Jadi, asas kepada ibadat ialah kenal Allah. Itu nombor tiga. Nombor empat, kenal Allah melalui nama-nama dia, adalah sebab utama doa dimakbulkan. Kenal Allah melalui nama-namanya, ...adalah sebab utama doa dimakbulkan. Ha, kalau maksud sebaliknya apa? Banyak manusia berdoa tapi tak dimakbulkan. Sebab apa? Puncanya dia tak kena Allah. Kadang-kadang solat lambat tapi doa awal. Kadang-kadang ha, solat malas tapi doa rajin. Bila ada keperluan. Apa dalil? Apa dalil? Uh, tahu nama-nama Allah penyebab utama doa dimakbulkan. Hadalnya ayat yang kita dah belajar minggu uh, kelas yang pertama dan yang saya tulis ni. Surah Al-A'raf. Surah Al-A'raf ayat 180. Allah kata apa? Walillahi al-asma' walillahi al-asma'ul husna. Bagi Allah nama-nama yang baik. Lepas tu Allah perintah apa? Apa yang Allah bagi tahu? Bagi Allah, Allah ada nama baik. Lepas tu apa perintahnya? Hafal, bukan. Tampal, bukan. Buat lagu, bukan. Fad'uhu biha. Maka dengan nama Allah yang baik ini, berdoalah kepada Allah dengan menggunakan nama Allah. Apa maksud tu? Maksudnya ialah, kalau kamu berdoa menggunakan nama Allah, dijamin doa tu makbul. Doa tu makbul. Dan Allah janji juga dalam ayat lain surah Ghafir ayat 60, ud'uuni astajib lakum. Berdoalah pada aku, aku akan perkenankan. Doa yang macam mana? Ah yang paling utama menggunakan nama-nama Allah. Jadi beza, beza doa macam ni. Kita minta doa, Allah maghfirli. Ya Allah ampunlah dosaku ampunlah dosaku. Satu lagi doa, Allahumma ya ghafur ya ghafar ighfirli. Ya, ya Allah, ya ghafur wahai Tuhan yang Maha Pengampun, ighfirli. Ya apa ha, beza dua dua bentuk doa tu? Allahumma dah guna nama Allah, tapi kalau tambah lagi ya ghafar ighfirli, ya apa ha, beza? Makna yang ada nama Allah dua lagi dimakubukan, lagi mudah dimakubukan Allahumma Urzuqni, Ya Allah Berilah rezeki padaku Satu lagi doa, Allahumma Yarzaqa Wahai Tuhan, Ya Maha Pemberi Rezeki, ha, guna nama Yarzaq Urzuqni, berbeza Okey? Sebab itulah, kita perasan tak Antara doa yang Nabi selalu baca Dan Nabi suruh kita baca Dan Nabi suruh kita baca setiap pagi Setiap pagi, setiap petang. Doa tu ada sebut nama Allah. Sebelum berdoa ada sebut nama Allah, ada sebut sifat-sifat Allah. Apa doa tu? Siapa tahu? Apakah doa yang Nabi ajar kepada kita untuk dibaca setiap pagi dan petang? Dan sebelum doa tu ada disebut nama-nama Allah. Ada dia panggil tawassul menggunakan nama-nama Allah. Siapa baca zikir pagi petang, dia akan perasan, dia akan ingat. Siapa tak baca, dia tak tahulah. Ataupun dia baca tapi dia tak dia tak faham maksud dia. Baca je, dia tak boleh jawab. Apa doa tu? Nurza Qayyum Qayyum saja ke? Qayyum tu tak tahu nama orang ke nama Allah tu? Ha, betul Azizah Sa'id Jawapannya tepat ah. Ha? Nur, Am, Amansyah Ya Hayu Ya Qayyum Subhanallah Jadi kadang-kadang kita buat Apa yang dah ulama sebutkan Iaitu antara sebab doa kita mustajab guna nama Allah Dan kita amalkan tapi kita tak perasan Yang kita minta apa dah? Yang kita minta uh, Birahmatika astaris Dengan rahmat engkau aku mohon pertolongan Tapi kita minta dengan nama-nama Allah apa Ya Hayu Ya Qayyum Minta rahmat. Ada kaitan tak dengan Yahya Ya, ya Qayyum? Ya, ada kaitan. Kalau manusia yang hidup dan akhirnya akan mati pun kadang-kadang ada rahmat, maka Tuhan yang hayu, yang hidup tak akan mati. Kemudian yang qayyum, yang berdiri dengan sendiri, tak perlukan apa-apa, tak perlu sesiapa. Lagi hebat, lagi besar rahmatnya. Itu dipanggil panggil. Uh, tawassul berdoa bertawassul dengan menggunakan nama-nama Allah berdasarkan perintah Allah dalam ayat ni ayat 180 surah al-a'raf ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith aslih li sya'ni kullahu perbaikilah urusan ku urusan kehidupanku semuanya wala takilni ila nafsi tarfata'ini dan jangan engkau serahkan diriku nafsuku kepada aku Walaupun sekelip mata sebab nafsu manusia bila dikawal uh, manusia bila dikawal oleh nafsu walaupun sekelip mata hancur. Kenapa? Sebab nafsu ni Allah sebut inna nafsal amarat bisu. Sesungguhnya nafsu ni sentiasa menyuruh benda yang jahat. Jadi kalau kita lepas pada nafsu kawal diri kita walaupun satu saat dia tak akan suruh benda baik dia akan suruh benda yang jahat sahaja. Okey. Dan doa azim yang saya bagi minggu lepas, uh, kelas yang lepas, bahkan beberapa kelas saya bagi dah. Nabi minta, uh, Nabi minta apa dia, benda yang paling besar dalam hidup, agar menjadikan Quran sebagai Rabi Al-Qalbi. Ija'al Al-Quran Rabi Al-Qalbi. Jadilah Quran sebagai penyejuk hatiku. Itu doanya. Tapi sebelum tu Nabi sebut apa? Ha, Nabi minta dengan nama-nama Allah. Nama Allah yang Allah sebut dalam Quran Nama Allah yang Allah sebut kepada para Nabi Dan nama Allah yang Allah sembunyikan Allah simpan Allah tak beritahu ha, Itu dia panggil Berdoa menggunakan nama-nama Allah Okey itu yang keempat ah ha, Kelebihan Ataupun faedah Mengetahui nama-nama Allah Iaitu doa lebih mudah dimustajabkan Yang kelima Yang kelima, bila kita tahu nama-nama Allah, Allah cinta pada kita. Jadi kalau nak cinta Allah, kena kenal Allah melalui nama-namanya. Bukan hafal lah. Ha? Hafal tu benda yang kecil. Yang menyebabkan Allah cinta ialah bila kita faham nama Allah dan kita ada kesan. Kalau kita faham nama Allah Al-Basir, -Al kita pun sentiasa berhati-hati nak buat benda jahat dan kita elakkan maka Allah suka pada kita sebab apa? Sebab kita cinta pada nama-nama Allah. Okey itu yang kelima. Ah dalilnya yang kelima ni dalilnya daripada satu hadis sahih daripada Aisyah radhiyallahu anha. Satu hari Nabi utuskan seorang lelaki dalam kumpulan peperangan yang kecil. Dia kalau peperangan yang besar yang Nabi hadir dia panggil ghazwah. Tapi kalau peperangan yang kecil yang Nabi tak ikut sama dia panggil sariyah. Jadi dalam kumpulan kecil ini untuk pergi berperang Nabi tak ikut dia panggil sariyah. Ada seorang lelaki dalam kumpulan ini seorang lelaki jadi imam kepada kumpulan ini. Jadi lelaki ini bila dia salat dia tutup dengan baca surah kulhuwallahu ahad. Ha, contoh lepas rekat pertama lepas di rekaat pertama lepas Fatihah dia baca surah. Lepas surah dia baca kul huwallahu ahad. Rakaat kedua dia baca surah, baca Fatihah kemudian surah. Lepas surah dia tutup dengan kul huwallahu ahad. Setiap kali rekaan pertama dan kedua. Jadi sahabat tak puas hati lalu dia mengadu pada Nabi. Kami tak suka sahabat ni sebab dia buat plek pada yang kamu buat. Apa dia? Bila solat lepas Fatihah dia baca surah, lepas surah dia baca surah al-ikhlas. Rakaat kedua pun sama. Lepas Fatihah baca surah, lepas surah dia tutup dengan al-ikhlas. Begitulah uh, sepanjang dia jadi imam kepada kami, maka Nabi kata panggil dia. Kemudian Nabi tanya, "Kenapa kamu buat macam ni?" Saluhu li ayyi shay'in yasna'u zalik? Tanya dia, kenapa dia buat macam ni? Apa jawapan lelaki ni? Kata lelaki ni, sebab dalam Surah Al-Ikhlas ada sifatur Rahman, sifat Allah yang penyayang. Allah dah sifat Allah dah, nama Allah dah. Al-Ahad, sifat Allah, As-Samad, sifat Allah, Lam Yalid pun sama sifat Allah. Jadi sebab ada nama-nama Allah, sifat Allah dalam surah tu, sebab tu aku suka baca. Okey, apa jawapan Nabi? Nabi kata Nabi kata hubbuka iyyaha adkhalaka aljannah. Cinta engkau pada nama-nama Allah tu as Al-Ahad akan memasukkan engkau ke syurga. Subhanallah. Ha ni poin nombor lima ni. Faedah besar kita belajar nama-nama Allah dan sehingga kita cinta pada Allah melalui nama dia, faedah besar pada dia. Allah cinta pada kita dan penyebab kita masuk syurga. Nabi kata sebab kamu suka sifat Allah dalam surah al-ikhlas suka kamu pada sifat Allah penyebab ataupun akan menyebabkan kamu masuk syurga subhanallah jadi kita berdoa supaya Allah jadikan kita cinta pada nama Allah dan kita cinta kepada Allah Okey yang keenam siapa tahu nama Allah siapa tahu nama-nama Allah yang baik dan sifatnya Maka siapa tahu nama-nama Allah dan sifatnya kelebihan yang ke nama apa dah dia akan tahu segala-galanya subhanallah. Bad kata ulama man arafa anna Allah taala huwal khaliq arafa. Macam mana ni? Bila dia tahu nama-nama Allah, dia kenal Allah, maka dia kenal segala-galanya. Ha contohlah bila dia tahu Allah adalah Al-Khaliq, Allah pencipta, maka dia tahulah selain daripada Allah semuanya makhluk. Faham? Ha? Bila dia kenal Allah melalui nama-namanya, melalui sifat-sifatnya, maka dia akan kenal selain daripada Allah. Kalau Allah pencipta, mana yang lain semuanya makhluk. Kalau Allah dia tahu nama Allah Ar-Razzaq, Allah pemberi rezeki. Maka dengan dia tahu, dia yakin Allah pemberi rezeki, maka dia tahu, dia kenal semua yang lain adalah yang makan rezeki. Boleh eh? Tak ada siapa pun yang boleh bagi rezeki. Sebab Allah sahaja ar-Razzaq. Suami dia pun bukan, bos dia pun bukan. Kalau dia tahu Allah tu Al-Malik, raja, maka sebab dia tahu Allah Allah tu raja, maka dia kenal semua yang lain. Apa dah? yang lain semua hamba mana bila dia tahu yang lain semua hamba dia tak cari hamba dia tak bergantung pada hamba dia tak takut pada hamba sebab hamba ha, hebat faedah mengetahui nama Allah iaitu dengan kita tahu Allah kenal Allah melalui nama-namanya kita kenal semua yang lain Okey itu contoh ha? yang ketujuh yang ketujuh Uh, tahu nama-nama Allah yang baik dan sifatnya akan menjadikan kita lebih takut kepada Allah. Tahu nama-nama Allah dan sifatnya akan menjadikan kita lebih takut. Lebih takut kepada Allah. Bolehkah kita amalkan sebegitu Ustaz? Tutup setiap surah dengan surah al-ikhlas. Boleh, tak ada masalah. Tapi kita memang selalu baca surah ikhlas pun. Beza sahabat baca surah ikhlas sebab cinta pada sifat Allah yang ada dalam surah tu. Kita pula suka baca surah ikhlas sebab pendek. Itu beza dia. Jadi kita tak akan dapat cinta Allah tu. Beza, beza. Jadi kalau kita nak baca surah Fatihah, lepas habis surah Fatihah rakaat pertama kita baca surah Wadduha. Lepas waktu kita baca kulhu Allah boleh tak ada masalah. Sebab itu sunnah Nabi, Nabi mengiyakan. Okey, yang ketujuh apa tadi? Kelebihan ataupun faedah mengetahui nama Allah iaitu menjadikan kita lebih takut pada Allah. Bukan takut pada manusia, takut pada rezeki, takut pada hantu. kata Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu, Kafa bi khasyatillahi ilman wa kafa bil iltighari billahi jahlan. Maksud dia, ah boleh tulis terjemahan dia. Kata kata Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, cukuplah dengan ilmu itu kamu takut pada Allah. Maknanya bila ada ilmu tentang Allah akan menjadikan kamu semakin takut pada Allah. Dan cukuplah dengan kejahilan itu, kamu tertipu dengan salahnya pada Allah. Bila kamu jahil tentang Allah, kamu tertipu dengan dunia, tertipu dengan syaitan, tertipu dengan nafsu. Jadi, asas untuk takut pada Allah ialah ilmu. Sebagaimana Allah sebut dalam surah Fatir, ayat 28. Cantik, ha? Surah Fatir, ayat 28. Innama yakhshallaha min ibadihil ulama'. Semoga Allah kata sesungguhnya Hanya orang yang takut pada Allah Ialah al-ulama Orang yang berilmu Itu faedah yang ketujuh Semakin kita kena Allah Melalui nama-nama dia Semakin kita takut pada Allah Tak takut pada manusia Sebab itulah orang paling takut pada Allah Siapa? Nabi Sebab apa? Sebab Nabi lah orang yang paling kena Allah Okey, yang ke-8 yang ke-8 Mengetahui nama Allah Mengetahui nama-nama Allah dan sifatnya Adalah Jalan terbaik untuk mengelakkan daripada maksiat dan kemukaran Mengetahui nama Allah Dan sifat-sifat Allah Jalan terbaik untuk mengelakkan diri daripada maksiat dan kemukaran dan cara terbaik juga, otomatik. Cara terbaik juga untuk semakin mentaati Allah. Jadi kalau uh, ada orang merungutkan, susah nak solat, susah nak berzikir, susah nak baca Quran. Apa sebabnya? Sebab dia tak kena Allah. Mudah nak buat maksiat. Ada je peluang untuk dia buat maksiat. Sebab dia tak kena Allah. Okey. Okey. Yang ke-9. Faedah mengenai Allah yang ke ialah bila kita semakin kenal nama-nama Allah dan sifat Allah, kita nak bersifat dengan sifat tersebut. Macam mana tu? Boleh tak kita bersifat dengan sifat Allah? Boleh, tapi tak mungkin jadi macam Tuhan. Wallahu a'lam, bukan wallahu alam. Mustahil. Laisa ka mislihi syai'un. Tidak ada sesuatu pun yang boleh sama dengan Allah. Cuma kita boleh ambil sedikit-sedikit daripada sifat Allah. Kenapa? Ha, saya bagi contoh. Allah ni Allah muhsin. Allah suka buat baik kepada hambanya. Dan inna yuhibbul muhsinin. Allah juga cinta kepada orang yang buat baik. Jadi kalau kita nak cinta Allah, kita kena ambil sifat Allah pada. Suka buat baik pada orang. Termasuk orang yang buat jahat kepada kita. Ha, itu maksud dia. Kita tak mungkin buat baik macam Tuhan buat baik mustahil sebab dia Tuhan kita makhluk tapi kalau kita nak cinta Allah kita kena ambil sifat Allah sikit apa dah suka buat baik sebab bila kita suka buat baik pada orang Allah cinta pada kita Allah cinta pada orang yang sabar sabar sifat Allah halim sabur maka Allah bila Allah cinta pada orang yang sabar kita kena ambil sifat Allah tu jadilah orang yang sabar sedikit daripada sifat Allah kita ambil sebab apa aku nak cinta engkau ya Allah Allah suka Allah Maha pengampun Allah Maha pemaaf dan Allah suka kepada orang yang pemaaf ha, ambil sifat Allah tu bila kita tahu Allah pemaaf Allah Maha pengampun kita pun nak bersifat dengan sifat yang Allah ada tu supaya apa supaya Allah cinta pada kita kita pun jadi pemaaf suka maafkan orang maka Allah pun suka pada kita. Yang ke-9, yang ke-10 yang terakhir, faedah mengetahui nama Allah ialah cara terbaik untuk membaiki hati, untuk membaiki hati dan membersihkan jiwa kita yang kotor. Jadi kalau orang tanya hati saya keras, jawapannya belajarlah nama-nama Allah. Hati saya kotor, jiwa saya kotor, panas barang. Belajarlah nama Allah. Belajarlah nama-nama Allah dan sifat-sifat Allah dan berakhlaklah dengan nama-nama Allah dan sifat Allah semoga kamu akan jadi hati lembut dan jiwa kamu akan bersih. Allah pujikan qad aflahaman zakaha telah beruntunglah telah berjayalah orang yang membersihkan jiwanya. Surah Al-A'la. Okey. Jadi Uh, sebelum kita masuk nama Allah yang pertama, kita dah tahu kan kelebihan, faedah, kita belajar nama-nama Allah, kita tahu nama-nama Allah. Direngkaskan ada 10 benda semua kan? InsyaAllah. Semoga dengan 10 perkara ini akan mendorong untuk kita terus belajar nama-nama Allah dan menghayati dan praktiskan dalam kehidupan kita. Okey, kita ambil nama Allah yang pertama. Nama Allah yang pertama ialah Allah. Yang kita hafaz 99 kan tak termasuk Allah. Sebab tu kata ulama Allah tak termasuk dalam 99. Kenapa? Sebab Allah ni adalah ismu Ismullah al-Azam. Ismullah al-Azam. Jadi Allah ni adalah nama Allah Al Azam yang paling besar, yang paling besar. Kenapa paling besar? Ada dalil tak? Perkataan Allah tu adalah perkataan yang uh, menunjukkan nama Allah yang paling besar. Uh, Dalilnya banyak disebut oleh ulama. Antaranya ialah perkataan Allah ni merangkumi semua sekali sifat Allah. Merangkumi semua sifat-sifat Allah, merangkumi semua nama-nama dan sifat-sifat Allah. Bila sebut Allah, makna apa tu? Makna dia Tuhan yang disembah. Kenapa? sebab dia ar-rahman sebab dia ar-razzaq sebab tu sembah sebab dia at-tawab sebab dia al-ghafur sebab dia al-aziz sebab dia al-alim sebab dia al-khabir jadi bila sebut nama Allah orang Arab akan faham nama Allah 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 tu sendiri nanti kita akan bincang apa maksud asal dia tapi secara umum Allah tu makna dia ialah Tuhan yang disembah bila makna tuhan yang disembah dia merak, dia memiliki semua sifat yang sempurna. Dialah Maha Penyayang, dialah Maha Pengampun, dialah Maha Mengetahui, dialah Maha Mendengar, dialah Maha Melihat. Sebab tu dipanggil Allah yang layak disembah. Okey, itu satu. Kenapa Allah adalah nama Allah yang paling besar? Sebab bila sebut Allah dia merangkumi semua nama-nama Allah. Yang 99 tu semua ada kat sini. Yang kedua, sebab kedua, Nama Allah adalah yang paling utama ialah uh, Quran bermula dengan nama Allah, Allah Bukan Ar-Rahman, bukan Ar-Rahim, bukan Al-Ghafur Jadi kalau kita buka Quran, ayat pertama apa dah? Bismillah Bismillah kan? Jadi kalau cari nama 99 Di dalam Bismillah memang tak ada Uh, memang ada tapi yang kedua Ar-Rahman Ar-Rahim. Yang pertama apa? Allah. Yang pertama disebut nama Allah dalam Al-Quran ialah perkataan Allah. Ar-Rahman datang kemudian. Ar-Rahim pun kemudian. Kemudian ayat terakhir pula dalam Quran apa dah? Dalam surah apa? An-Nas. Ilahin Nas. Ilahin Nas. Sebenarnya, ilah ni pun berasal dari Uh, Allah ni Allah ni berasal daripada ilah. Sebab tu kalau nak terjemah ilah tuhan yang disembah. Nak terjemah Allah tuhan yang disembah. Jadi bila sebut ilahinnas ilahinnas makna dia pada tuhan yang disembah oleh manusia. Jadi permulaan al-Quran bermula dengan lafaz Allah dan berakhir juga dengan ilah iaitu Allah juga. Dua, yang ketiga bila kita nak mengucap dua kalimah syahadat dia mesti kena sebut nama Allah lafaz Allah tak boleh sebut ar-rahman ha, contoh asyhadu alla la ilaha illallah tak boleh nak tukar asyhadu alla la ilaha illa ar-rahman tak boleh bahkan sebahagian besar ulama mengatakan tak sah ucapan kalimah syahadat bila ditukar kepada selain pada Allah Hebatnya perkataan Allah. Sebab tu dia panggil nama Allah yang paling agung. Bila azan, sebut Allah. Allahu Akbar. Tak boleh kata Subhana Akbar. Ataupun Ar-Rahman Akbar. Tak boleh. Bila azan. Bila nak solat. Permulaan solat. Apa dah? Rukun solat yang pertama. Apa dah? Dalam perkataan. Dalam bentuk perkataan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Tak boleh. Kalau kita solat kita kata Ar-Rahmanu Akbar batal solat ataupun Al-Ghafur Akbar. Sebab apa? Kenapa Allah sebab dia nama Allah yang paling agung. Okey, berapa dah? Empat. Yang kelima. Hampir semua, bukan semua, hampir semua zikir memuji Allah ada perkataan Allah. Apa dah kalau kita tahmid kita kata apa zikir tahmid Alhamdulillah tak boleh alhamdu arrahman tak boleh kalau takbir Allahu akbar tak boleh arrahman akbar alghafur akbar tak boleh uh, tahlil la ilaha i Allah tak boleh la ilaha arrahman apa lagi zikir? Hauqalah. La hawla wala kuwata illa billah. Tak boleh. La hawla wala kuwata illa birrahman. Tak boleh. Tasbih. subhana Subhanallah. Tak boleh kita kata subhanarrahman. Okey. Itu antara lebih empat ataupun lima poin. Yang menunjukkan Allah adalah nama Allah yang paling agung. Tambah satu lagi, tambah satu lagi. Tambah satu lagi apa dah? Semua nama-nama Allah yang lain disandar kepada Allah. Al-Rahman, Al-Ghafur, Al-Tawab, Al-Aziz, Al-Alim, Al-Basir, Al-Sami, Al-Qahar, Al-Jabar. Semua nama-nama 99 asalnya ataupun disandar kepada perkataan Allah. Apa dalil? Tengok ayat ni. Tengok Allah kata apa? Bagi Allah, bagi lafaz Allah ada nama-nama baik yang lain. Boleh faham? Tak boleh kita terbalikkan. Ha, contoh macam ni. Lir Rahman. Lir Rahman. Uh, Allah. Bagi Allah yang penyayang, ada nama Allah. Tak boleh. Tak boleh diterbalikkan. Kenapa? Yang ni lebih utama daripada Ar-Rahman. Ha, tambah satu lagi. Nama yang terbaik apa dia? Nama yang terbaik apa dia? Yang Nabi sebut dalam hadis Bila kita dapat anak Nabi kata bagilah nama yang terbaik Apa dia? Nama yang terbaik ialah Abdullah Maknanya disandar kepada Allah Lepas tu Nabi sebut Abdurrahman Mana Ar-Rahman yang kedua terbaik Boleh? Okey? Okey? Jadi saya sebut apa? 5, 6, 7. Kelebihan perkataan Allah dibanding dengan nama-nama Allah yang lain. Ha, bila kita nak berdoa pun kita tak kata, kita tak mula dengan Ar-Rahman, Al Al-Ghafur. Kita mula dengan Ya Allah ataupun Allahumma. Jadi bila Allahumma ni sebenarnya kata ulama Allahumma. Allahumma Sebenarnya mim ni Ini ikut ulama bahasa Asal dia Allah sahaja Asal dia macam ni Ya Allah Ya Allah Asal dia macam ni ya. Eh? Tapi keadaan bahasa Arab Dia buang ya Ya ni maknanya dia wahai eh? Dia panggil an-nidak Seruan Bila kita nak seru Kena tambah Ya kalau bahasa Melayu, wahai. Wahai Muhammad, wahai Ali, wahai bapakku. Jadi, bahasa rak, ya. Jadi, bila kita nak berdoa, kena tambah ya. Tapi, bahasa ni, sebab ya Allah tu panjang, maka dia buang ya. Dia ganti dengan apa? Dia ganti dengan mim. Jadi, Allahumma. Ha? Sebab itulah, bila kita terjemah Allahumma, kita terjemah apa? Wahai... Tuhan ku ataupun ya Allah. Dari mana wahai ni ataupun dari mana ya Allah min yang berasal daripada ya. Okey? Ah, ha, jadi ini juga kelebihan perkataan Allah dibanding dengan semua nama-nama Allah yang lain. Apa dia? Bila kita sebut ya Allah alif lam ni kekal. Dia basarak bila ada alif lam, perkataan tu ada alif lam, ha, contoh Ar-Rahman. Ar-Rahman. Ada alif lam kan? Nama Allah ada alif lam. Allah pun ada alif lam. Ada ha, dua-dua ada alif lam. Okey? Tapi kaedah bahasa Arab, bila saya saya nak panggil, kita nak panggil wahai, ya. Kaedah dia kena buang alif lam. Jadi apa? Ya Rahman. Kalau Ar-Rahim jadi Ya Rahim. Kalau Ar-Razak jadi Ya Razak. Tetapi bila masuk Ya kepada Allah, alif lam kekal. Ini istimewa. Perkataan Allah. Kelebihan perkataan Allah dibanding perkataan lain juga ialah Alif Lam ni bila masuk Ya, dia kekal. Ya Allah. Dia tak buang Alif Lam. Berbeza dengan Ar-Rahman Bila masa Ya, Ya Rahman Ar-Razak jadi Ya Razak Ar-Rahim jadi Ya Rahim Ok Jadi kalau orang tanya Kenapa perkataan Allah, nama Allah yang paling agung Itulah jawapannya Ada lebih kurang 6-7 poin yang saya bagi tadi Okey, sekarang kita pergi pada uh, kalau yang pertama tadi, kenapa perkataan Allah menjadi nama Allah yang paling agung dan paling utama? Okey, itu poin pertama. Sebabnya ada lebih kurang enam tujuh. Poin yang kedua ialah makna. Kalau satu, uh, poin pertama tadi, apa ni? Sebab-sebab Allah Nama yang paling agung ha, Poin kedua Makna Allah Apa makna Allah? Okey Allah ada beberapa pendapatan Satu daripada Aliha Aliha Ya'lahu ilahatan ilahatan jadi Allah ni berasal daripada perkataan apa? fi'il al madhi ya'lahu ilahatan fi'il madhi mudhari' dan masdar apa makna amat ada abada ya'budu ibadatan Tadi apa makna Allah? Ha, makna Allah ialah Tuhan. Makna Allah yang pertama ialah yang pertama 2.1. Tuhan yang berhak disembah. Jadi kalau orang tanya apa makna Allah? Makna pertama ialah Tuhan yang berhak disembah. Sebab dia nak tahu makna apa, tengok asal perkataan apa. Kalau daripada alihah, ya'lahu ilahatan, makna dia abadah, ya'buduh, ibadatan. Menyembah. Iaitu, uh, Tuhan yang disembah oleh makhluk. Ha, di sini, perbahasan dia, apa makna ibadat? Kalau Allah, makna Tuhan yang disembah, apa maksud sembah? Atau apa maksud ibadat ni? Ibadat ialah maknanya ketundukan, kepatuhan. Ibadat tu sebenarnya bahasa Arab. Tapi dah dimelayukan. Sampai orang tak tahu apa makna asal ibadat. Makna asal ibadat ialah zalla. Iaitu kita tunduk. Kita merendahkan diri. Itu makna ibadat. Maksud apa tu? Kalau kita kena Allah dan kita beribadat pada Allah, hasilnya apa? Hasilnya apa? Kalau ibadat makna tunduk dan rasa rendah diri, makna bila kita kena Allah, kita sembah dia, hasilnya apa? Bila kita beribadat, semakin kita beribadat, semakin kita rasa hina. Semakin kita rasa kerdil. Itu ibadat yang betul. Maksudnya, kalau kita ramai orang beribadat, tapi dia rasa baik, dia rasa okey, dia sebenarnya belum beribadat dia belum faham makna ibadat yang sebenar sebab ibadat dalam bahasa Arab makna dia tunduk je merendah je semakin dia beribadat semakin dia menghambakan diri maaf saya cakapkan kadang-kadang kita beribadat kita cerita pada orang ha itu dah tak ada sifat merendah diri sifat rasa hina tak ada bila kita cerita pada orang kita dah berbangga sebenarnya orang macam ni belum beribadat berapa ramai ni yang beribadat je cerita pada orang Salat malam cerita pada orang. Khatam Quran cerita pada orang. Pergi umrah masuk dalam Facebook. Itu bukan ibadat. Itu dah pergi kepada bak, apa dia? Riak ataupun lebih kepada nafsu. Ha, tengok. ah, ha? tengok. Pentingnya kita faham makna asal setiap perkataan. Kalau kita tahu ilah makna dia abadah yang bodoh ibadatan dan ibadah pula makna dia merendah diri, rasa hina maka kena cek dalam diri kita. Semakin kita beribadat, semakin rasa kita hina, semakin rasa kerde atau rasa semakin baik. Kalau semakin rasa baik, belum. Semakin kita faham Al-Quran, semakin kita belajar tadabur, apa kesannya? Kalau kita rasa dah okey, ha, belum lagi. Belum faham Al-Quran. Okey? Itu mana ibadat. Okey, uh, masa dah cukup. Cuma saya nak bagi kita habiskan bahagian poin yang kedua ni. Makna ilah. Mana ilah ha? Yang kedua daripada ayat ni alah ni. Aliha ya lahu. Maknanya ialah tahayyara. Maksud dia ialah poin yang kedua ialah rasa Tuhan yang dirasai kehebatannya. Jadi Allah makna yang kedua apa dah? Iaitu Tuhan yang tahayyara, yang akal manusia rasa hebat, rasa kagum. Sebab tu Allah sebut dalam surah Al-Anfal, "Innamal mu'minuna idza zukirallah wajilat qulubuhum." Orang beriman ni bila dia sebut nama Allah, dia gementar hatinya. Ha, itu makna tahayyara. Dia rasa kagum, rasa hebat, rasa terkejut. Macam kita bila dia sebut ular kan, kita rasa tak? Kita rasa terkejut walaupun ular tu bukan Tuhan. Dia makhluk je, cuma dia ada bisa, kita lupa yang buat bisa ular sampai kita takut siapa? Allah. Makna Allah lagi hebat. Tapi bila sebut nama Allah tak rasa apa-apa. Kita belum kenal Allah. Kita belum kenal Allah. Dengan azan tak rasa apa-apa. Bila sebut ular, cabut lari. Makna kita belum kenal Allah. Makna yang ketiga. Uh, Alihah. Makna dia. Alihah ilaihi maknanya dia ialah laja'a laja'a ilahi apa dia laja'a? iaitu uh, Tuhan yang semua berlindung kepadanya jadi maksud kedua yang ketiga Allah ialah Tuhan yang semua berlindung kepadanya. Kenapa? Sebab dia yakin Tuhan saja yang boleh melindungi manusia, Tuhan saja yang boleh menolak kemudaratan. Maknanya kalau kita ada masalah kita cari manusia, kita belum kena Allah. Sakit je terus cari doktor, tak cari Tuhan, kita belum kena Allah. Bukan salah cari doktor, tapi yang salahnya bila ada masalah terus cari doktor. Bila ada masalah terus cari orang mana kita belum kenal Allah. Sebab Allah salah satu makna ialah Tuhan yang semua mas sepatutnya kalau kena semua akan cari Tuhan. Kul a'uzu birabbil falaq. Allah perintah pada Muhammad, Muhammad yang hebat. Nabi yang paling baik, nabi yang penutup kekasih Allah. Tapi tetap a'uzu, aku berlindung kepada Tuhan segala manusia. Jadi kalau orang sehebat nabi berlindung kepada Allah Kenapa kita yang selemah kita masih tidak berlindung kepada Allah? Maknanya apa? kita belum kenal perkataan Allah yang sebenar. Okey cukup setakat ni ya. Eh? Kita berhenti poin yang kedua. Poin yang ketiga nanti ialah kesan kita kenal Allah melalui perkataan Allah. Apa kesan dalam kehidupan kita dalam ibadat kita kita akan sambung pada datang insya-Allah. Ada soalan? Ha. Ok, uh, sekarang heboh kan Pasal zikir menggunakan perkataan Allah Secara mufrad Allah, Allah, Allah Banyak sangat ustaz-ustaz Bahkan ulama, saya pun dengar video daripada ulama yang terkenal Dia kata tak salah berzikir menggunakan perkataan Allah, Allah dan ini bukan pendapat saya. Kalau mereka bergantung, berpandu kepada apa yang dicakap oleh ulama, saya pun dengar juga pendapat ulama. Jadi kalau kita balik kepada ulama, dia tak akan selesai masalah. Sebab setiap ulama ada pandangan masing-masing, latar, latar belakang ilmu yang berbeza, mazhab yang berbeza, maka akhirnya tak akan selesai masalah. Sebab tu kalau kita tak ada buat Al-Quran, kita ikut Al-Quran selesai masalah. Allah kata apa? fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul sekiranya kamu berselisih pendapat dalam apa saja perkara kembalikan perselisihan itu kepada Allah dan Rasul dan Allah bagi amaran fala wa rabbika la la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fima ma shajara bainahum summa la yajidu fi sudurihim haraja mimma qadayta wa yusallimu taslima dalam surah An-Nisa ayat 65, Allah bagi amaran. Demi Tuhan engkau, semua manusia tak akan beriman. Sehinggalah engkau dijadikan sebagai hakim. Bila berselisih, berbeza, dia refer kepada engkau. Satu, syarat nak beriman kepada Allah. Allah kata tak beriman. Selagi bila ada masalah, tak kembali pada Rasul. Kemudian bila kembali pada Rasul, yang kedua, step kedua berda. Dalam hati dia dia terima sepenuhnya apa yang Nabi buat. Tanpa ada rasa ragu, tanpa ada rasa tak puas hati. Yang ketiga, wasallimu taslima, dia berserah sepenuhnya kehidupan dia ibadatnya kepada Allah dan Rasul. Jadi, pasal berzikir menggunakan perkataan Allah Allah, bila kita rujuk kepada Quran dan hadis, tidak ada ada orang kata Allah kata uzkurullah, sebutlah Allah. Ulama mengatakan sebut Allah tu mana mentaati Allah. Yang paling besar sebut Allah ialah taat. Berapa ramai yang mulut berzikir tapi buka aurat. Itu bukan sebut Allah. Jadi zikrullah yang paling asas mentaati perintah Allah. Azikir dengan lisan tu nombor dua, nombor tiga. Kadang-kadang kita tak perlu sebut pun kita pergi salat itu pun zikir sebab tu Allah sebut dalam surah al jumaah ya ayyuhallazina amanu idza nudiya lis salati fas'au ila zikrillah Allah kata wahai orang beriman bila diseru kepada solat maka bersegeralah kepada zikrillah zikrillah zikir apa tu solat jadi kita kena faham apa maksud zikir yang sebenar zikir yang sebenar luas dan yang paling besar yang paling asas ialah mentaati perintah Allah Ha, barulah datang zikir secara lisan. Jadi dalam Quran tak ada ayat Quran yang sebut secara jelas boleh berzikir Allah Allah tak ada. Ada orang kata bila berabah bila diseksa di Mekah oleh orang musyriki dia sebut ahad ahad. Ada ha, kata itu dalil boleh sebut Allah Allah. Pertama sekali Allah bila tak sebut Allah Allah, Allah bila sebut ahad ahad. Sekarang perbincangan kita ialah perkataan Allah satu tak betul dah. Yang kedua, kenapa bila sebut Ahad Ahad? Sebab masa tu bila dipaksa oleh orang musyrikin supaya mengaku Tuhan tu dua, Tuhan tu banyak. Maka bila nak menafikan dengan tegas, bila kata Ahad dan bila ulang Ahad Ahad, itu bukan zikir, itu menafikan paksaan orang musyrikin Mekah. Tak boleh, itu bukan dalil. Boleh berzikir Allah Allah. Dan ada satu lagi hadis Nabi kata tidak akan berlaku kiamat. Tidak akan berlaku kiamat dalam keadaan orang boleh sebut Allah-Allah. Itu bukan dalil boleh berzikir Allah-Allah. Ulama mengatakan itu sebagai dalil bahawa sampai satu masa dekat-dekat kiamat tak ada seorang pun boleh sebut perkataan Allah. Kalau dia nak berdoa pun tak boleh sebut ya Allah. Tak boleh sebut Allahumma, bukan maksud berzikir dan dalil yang paling jelas ialah tidak ada satu hadis pun daripada nabi yang nabi berzikir Allah Allah. Tak ada. Bahkan terlalu banyak hadis yang nabi sebut zikir yang terbaik apa dah? Afdaluz zikri bukan Allah. Zikir yang terbaik yang afdalah la ilaha illallah. Ada maksud dia, ayat yang lengkap. Nabi tak kata afdaluz zikri Allah Allah Allah. Tak ada. Kalau itu zikir dah terbaik, makna Allah tu bukan zikir lah. Dan Nabi juga sebut dua kalimah yang paling ringan di lidah. Tapi berat pada timbangan dan sangat Allah suka. Bukan Allah Allah. Subhanallah wa bihamdihi subhanallah il azim. Jadi banyak sangat hadis yang Nabi sebut zikir yang lengkap. Yang ada maksud memuji Allah. Dan Nabi siap sebut kelebihannya. Jadi kenapa kita nak zikir perkataan Allah yang Nabi tak pernah buat dan tak tahu apa kelebihannya? Ingat satu ayat daripada surah Al-Hujurat Allah bagi amaran. Ya ayyuhallazina amanu la tuqaddimu bayna bayna yadillahi wa rasulih. Wattaqullaha innallaha samiuun alim. Allah bagi amaran, wahai orang beriman, jangan kamu mendahului Allah dan Rasul. Bila nak buat ibadat, nak solat, nak puasa, nak zikir, jangan mendahului Allah dan Rasul. Apa jangan mendahului? Maknanya kalau nak zikir, nak salat, nak ibadat, cek dulu tengok. Ada tak dalam Quran? Ada tak dalam hadis? Kalau tak ada, jangan buat. Bila kamu nak buat, pakai buat saja. tanpa kamu cek dalam Quran, tanpa kamu cek pada hadis Nabi, kamu telah mendahului Allah dan Rasul. Maka kesannya apa? Allah kata di hujung ayat kedua, antah a'malukum wa antum la tashurud. Kesannya bila kamu buat apa saja, kamu mendahului Allah dan Rasul, Ataupun lebih tepat kamu memandai-mandai. Yang Nabi tak buat. Kamu memandai-mandai. Allah bagi amaran. Antah amalukum wa antum la tashurun. Semua amalan kamu sia-sia. Dan kamu tak sedar pun. Tengok Allah bagi tahu. Kenapa kamu tak sedar? Sebab kamu rasa benda tu baik. Apa masalahnya sebut Allah? Bukan menyanyi, bukan mencarut Allah. Bukan soal perkataan Allah. Tapi soalnya Nabi buat tak? Sebab Allah bagi syarat. Saya nak tanya, orang yang nak sebut Allah ni, kenapa nak sebut Allah? Sebab kamu cinta Allah. Betul tak? Ha, saya nak tanya, orang yang suka zikir Allah Allah, walaupun Nabi tak buat. Sebab apa? Sebab kamu cinta Allah. Kalau betul kamu cinta Allah, ingat satu ayat surah Ali Imran, ayat 31. Allah kata apa? Qul in kuntum tuhibbun Allah fattabi'uni. Yuhbibkum Allah wa yaghfir lakum dzunubikum. Katalah wahai Muhammad, bagi tahu pada sesiapa yang mendakwa dia cinta Allah. Bagi tahu pada mereka. Cinta pada Allah bukan sebarangan, ada syaratnya. Syaratnya apa? Bagi tahu mereka ikut engkau. Ikut engkau. Apa makna ikut? Yang Nabi buat, kita buat. Yang Nabi tinggal, kita tinggal. Itu makna ikut. Kalau yang Nabi buat, kita buat. Yang Nabi tak buat, kita buat juga. Itu ikut separuh. Ikut yang lengkap ialah yang Nabi buat, buat. Yang Nabi tinggal, tinggal. Jadi pendapat paling kuat tidak ada dalil. Satu lagi, kalau zikir Allah Allah tu terbaik, sahabat yang paling pertama buat. Sahabat yang paling pertama buat. Tak ada satu periwayat Abu Bakar ke Umar ke Osman ke Ali ke zikir Allah Allah. Dan saya nak sebut satu lagi, kita selalu baca ayat Quran. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Sesungguhnya pada rasul Allah kata apa sesungguhnya pada rasul ada ikutan terbaik kita baca ayat tu tapi bila buat ibadat kita tak ikut rasul mana mulut baca ayat puji rasul ikutan terbaik tapi bila beribadat ikut siapa ha, ada satu video dia kata bila bangun malam bila bangun malam cakap dengan lembut dengan sayu apa dah ya Allah lagi sayu, lagi Allah suka. Kata Imam Ghazali, Ya Allah, mana kata Nabi Muhammad? Jangan tinggal Nabi. Nak sebut ulama lain, okey tak salah. Tapi sebut Nabi dulu. Nabi bangun malam tak? Ya. Nabi bangun setiap malam tak? Ya. Cek dulu apa Nabi buat. Nabi sebut tak bila bangun malam? Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Tak ada. Nabi bila bangun malam, sapu muka. Kemudian Nabi tengok lanjut dan nabi baca 11 ayat akhir surah ali imran lepas tu nabi ambil wuduk lepas tu nabi solat dan nabi menangis sampai subuh tak ada satu riwayat pun nabi bangun tengah malam merayu ya Allah ya Allah sehingga ustaz ni kata saya baca 100 kali siap dengan bilangan ya Allah saya rasa bila saya dengar saya rasa di mana nabi dalam hati kamu di mana nabi di mana nabi Nabi contoh terbaik pengiktirafan daripada Allah. Tiba-tiba kamu nak buat ibadat kata si fulan. Di mana Nabi? Di mana cinta Allah? Cinta Allah syarat dia ikut Nabi. Wallahu a'lam. Wallahu a'lamah? Ha? Dah. Dah tak ada soalan. Tutup ah. Ha? Ni tak ada ni. Tak keluar gambar. Tak ada. Nabi tak tetapkan doa tertentu. Uh, cuma ada yang Nabi baca ketika doa iftitah untuk solat tahajud. Uh, Rabbah Jibra'il wa Mikail wa Israfil. Itu kata ulama Nabi baca ketika doa iftitah. Doa iftitah ketika Nabi nak salat malam Selain pada pada tu Nabi tak tetapkan Sebab Nabi tu rahmatan lil alamin. Bila Nabi rahmat kepada semua Nabi tak tetapkan doa Kenapa? Kalau Nabi tetapkan doa Kena baca sekian Di waktu solat malam Kena baca surah sekian Maka ramai yang tak boleh hafal doa Rasa tak boleh nak solat Sebab apa? Belum hafal doa Kenapa tak solat? Sebab belum hafal surah tu Nabi kata kena baca surah tu Tak Nabi tak akan menyusahkan umatnya Yang penting kita bangun malam Baca apa yang mudah bagi kamu Apa yang mudah Doa kalau tak hafal bahasa Arab Baca je bahasa Melayu Wallah alam di solat Jumaat perlu dia nak hebahkan Oh dalam tempo apa ni PKP ni bila solat Jumaat dijemput orang tertentu lah bukan semua. Kemudian kalau orang tu dijemput dia cerita pada orang tak payah cerita lah. Tak payah cerita tak ada tak ada sebab nak cerita. Sebab apa nak cerita? Cuba cuba tanya diri kita. Kenapa aku perlu cerita pada orang tu? Orang tu nak tahu ke? Penting tak untuk dia tahu? Kemudian aku belum solat lagi pun, belum tentu diterima, belum tentu khusyuk. Apa pek dah aku cerita, tak payah cerita. Sebaik-baik ibadat ialah kita diam, kita sembunyikan. Kalau orang nak tahu, bukan daripada kita sebab dia tengok, itu masalah lain. Tapi jangan kita sengaja menceritakan. Takut-takut kita riak. Dah. Tu tak boleh jawab. Sebab apa dah? Tak boleh tawasun menggunakan nama Allah, nama Allah, jangan tambah-tambah. Tak payah, aku bertawasun dengan keberkatan nama Engkau. Tak payah sebut keberkatan, sebut nama Allah Al Husna. Bila ada Husna, mesti ada keberkatan. Tak payah kita sebut. Ah ha? Semua nama Allah adalah husna baik. Semua nama Allah ada keberkatan. Jadi tak perlu sebut. Teruk guna nama Allah. Ya Razak Urzukna Ya rahim irhamni. Ha, tak payah sebut. Doa kunut ketika salat witi ada dalil dan sunnah Nabi. Boleh kita baca kunut ketika salat witi. Setiap malam. Bahkan ulama kata doa uh, kunut yang kita baca ketika salat subuh tu sebenarnya asalnya kunut untuk salat witir di waktu malam. Lagi? Boleh datang, kita zikir pagi petang, zikir okay? Okey, zikir pagi dan petang. Zikir pagi dan petang yang dicetak, dia bahasa Arab tapi diterjemah dalam bahasa Indonesia yang saya selalu jual, warna kuning. Saya ada, jadi siapa nak zikir pagi petang yang betul-betul sahih daripada Nabi boleh order melalui gulam ad-da'wah. Ada banyak ah. Ha? Saya dah order dah dapat 300 buah. Itu semuanya adalah sahih insya-Allah. Dah. Tak boleh. Tak dekat dah habis kelas tu nak baca soalan dah tak ada. Dah. Okey, cukup ah. Eh? Kita tutup dengan membaca tasbih kafarah. Kelas akan datang hari Isnin ah, eh, insya-Allah pukul 10.30. Kita tutup dengan membaca tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.